cerita dia ni. Mana dia? Mana dia pergi? Mana meme ni? Mama keluar sini, my darling. Kau ni gimana ni dalam kau? Asyik main tingkap je. Ha? Tak kerja dari lain ke, my darling? Meme? Ini, tu sini, tu sini. Meme di sini. Main tingkap je. Kau ni ada tingkap eh? Tu sini. Ha, meme di sini. Meme duduk. Duduk. Meme duduk. Meme. Meme. Meme mesti dengan badan ni. Malah lemak jangan aku dong mana. Meme gimana je jadi eh? Biasa eh Meme eh? Jingga meme. Meme. Oh, ini meme aku ni. Meme. Meme. Hai. Meme. Meh.